kitab Bidayatul Hidayah ni sayogia setiap orang bacanya. Tidak boleh tidak. Bidayatul Hidayah, permulaan langkah-langkah nak dapat hidayat Allah Ta'ala. Permulaan tanda-tanda kau dapat hidayat daripada Allah Ta'ala. Permulaan hidayat dari Allah Ta'ala sampai kepada kita. Dengan kamu menyusuri apa permulaan-permulaan bidayah ini, nanti akan sampai kepada nihayahnya hidayah. Nihayahnya hidayah tu apa? Sampailah dapat mati dalam keadaan iman terpelihara. Iman terpelihara, dapat syahadat akhir hayat, dapat menghadap Allah Ta'ala dalam keadaan Allah Ta'ala redha kepada kita, dapat capai husnul khatimah, amin Allahumma amin. Itulah nihayatul hidayah yang kita harapkan. Syukur pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kitab Bidayatul Hidayah ni kitab Imam Al-Ghazali, ya. Kitab for beginners. Kitab for beginners, kitab Bidayatul Hidayah ini. Tidak sayogia kita tinggalkan kitab ini. Bahkan ulama mengatakan alamatus sa'adah hubbul Ghazali. Tanda kesejahteraan seseorang itu kalau dia cinta Imam Al-Ghazali. Kalau dia tidak cinta Imam Ghazali itu, bermakna kerana Imam Ghazali apa dia pada kita? Apa dia introduce pada kita? Cara bisnes ke? Cara dapat harta kaya ke? Cara menari ke? Cara ingat Allah? Cara mengenal tipu daya syaitan, musuh-musuh Allah? Cara mengenal tipu daya yang ada dalam diri kita, kelemahan diri kita, self-correct, self-check. Itu yang Imam Ghazali tuliskan. Jadi kalau kau tak suka Imam Ghazali, bermakna kau tak suka untuk kebaikan dirimu sendiri. Jadi alamatus sa'adah tu tanda cinta, tanda sejahtera seseorang tu kalau dia cinta akan Imam Al-Ghazali. Berkata almarhum guru saya Habib Hamdillah Al-Jufri, kalau kau belajar dengan satu orang saya bukan daripada Habib Hamdillah Al-Jufri, saya pernah terbaca ulama mengatakan kalau kita belajar dengan satu orang tuan guru, dah sekian lama kita belajar dengan dia, tak pernah sekali dua kali dia mention nama Imam Ghazali. Kitab Imam Ghazali langsung tak pernah kita dengar pun dia buka begitu begini, tak payahlah belajar dengan dia. Kerana apa? Dia tidak ambil daripada sumber yang patut dia ambil. Dan baru berapa few days ago saya baca artikel tulisan daripada Habib Umar bin Hafiz. Dia mengatakan cari murabbi, cari mursyid, jangan hanya cari cikgu, guru saja. Yang nama guru hanya mengajar, tetapi yang nama murabbi, yang mursyid memandu dan mengajak. Dan tanda-tandanya orang yang boleh mengajak kita ialah orang yang suka bacakan kitab Imam Al-Ghazali, kitab Imam Haddad. Kenapa? Itu kitab-kitab memimpin, kitab-kitab guide, kitab-kitab panduan. Jadi kalau tidak kita suka, macam mana kita nak dapat panduannya, ya? Jadi alhamdulillah kita baca kitab Imam Al-Ghazali, baca kitab Imam Al-Haddad. Kita baca Imam Al-Ghazali. Dari kitab Imam Haddad lah kita sangat-sangat digalakkan untuk membaca kitab Imam Al-Ghazali. Rupanya berbagai-bagai ada di dalamnya. Kita pada awal bukaan kitab ni kita sudah baca apa tersebut dia tentang kitab Bidayatul Hidayah ni. Ada 3 orang bersahabat dari Hadramaut datang di sisi magam Nabi SAW. Kemudian mereka sudah khatam Bidayatul Hidayah. Ketiga-tiga mereka berjanji sepakat, kita nak hafal dan nak amalkan setiap dalam Bidayatul Hidayah ni. Celik mata pagi apa nak baca, nak sampai nak tidur malam apa nak baca. Setiap sehari-hariannya apa amalan-amalannya tu yang daripada Nabi SAW dia nak mengamalkan. Tiga-tiga berikrar. Ketiga-tiga mereka malam hari tidur bermimpi berjumpa Rasulullah SAW. Mudah-mudahanlah kalau kita baca kitab ini dapat mimpi, alhamdulillah. Paling-paling tidak dapat mengamalkan amalan Rasulullah SAW. Namanya kitab Bidayatul Hidayah Imam Al-Ghazali, tapi isi kandungannya semua tu amalan dan panduan daripada Rasulullah SAW, ya. Bukan daripada Imam Ghazali sendiri, ya, daripada Rasulullah SAW. Menolaknya maknanya menolak Rasulullah SAW, ya. Maka ketiga-tiga mereka ini bermimpi, satu Al-Idrus, satu Bafadal, satu siapa saya tak ingat, ya. Maka mereka bermimpi jumpa Rasulullah. Ketiga-tiga mereka diberikan sesuatu oleh Rasulullah. Yang pertama diberikan oleh Rasulullah kitab daftar. Kitab daftar maknanya record book, notebook, blank book. Disuruhnya pergi ke negeri Mesir. Negeri Mesir tu banyak orang-orang alim besar-besar. Jadi kalau pergi sana, apa orang tanya sama engkau, kalau engkau tak dapat jawab, kau buka dalam kitab ni, nanti kau dapat jawapannya. Bermaknanya handwritten answer from that book dari Rasulullah. Yang kedua disuruh pergi negeri Hindi. Negeri Hindi tu India. Dan dikasihkan pinggan asahan. Kalau dalam bahasa Arab suhun, ya. Dikasih pinggan asahan. Pinggan asahan tu macam kita kalau hidang dulu kan dalam pinggan asahan, kasih satu pinggan asahan. Adat orang di India kalau kuliah, kalau apa semua mesti kasih makan. Adatnya.
dan kau banyak bukan bikin majlis sana, bikin kuliah sana, dan manalah dia mampu nak banyak-banyak masak untuk orang berpuluh-puluh, beratus-ratus orang, kau hanya masak secukup asahan saja. Kemudian kau tutup dan kau serve sekali lagi belum habis orang makan, nasi itu tak akan habis. Rasulullah beri untuk kemudahan dakwah dia. Yang ketiga, disuruh pergi ke negeri Bani Jawi kita, ke tanah Jawi kita. Tanah Jawi kita, sana banyak orang main sihir, banyak apa semua. Maka diberikan Rasulullah tongkat. Kalau orang kena sihir, kena ganggu apa, kau gunakan ini tongkat, sembuh dia insya-Allah. Dan ketiga-tiga mereka bangun tidur, betul-betul tiga-tiga benda tu ada. Maka terus berpisahlah tiga-tiga sahabat itu menuju ke haluan masing-masing, dan yang di Aceh ada makamnya sekarang. Dikebumikan dengan tongkatnya dimasukkan sekali begitu ya. Sampai sekarang dia punya magamnya tu daripada dengan berkat baca kitab Bidayatul Hidayah. Nanti kita akan baca sambung kitab ini pulanya. Di asal kita ni saya mulakan ulang cerita yang kita dah baca, tak tahu dah mungkin setahun dululah kita baru buka kitab ni, tak tahu berapa bulan yang lalu pun dah tak ingat, sampai saya lupa dah sebut ke belum sebut tentang perkara ini. Kitab Bidayatul Hidayah, apabila kita akan sampai pada tentang bab siwak tu nanti, berkat kitab Bidayatul Hidayah. Permulaan kitab selalu tuan-tuan guru kita sebutkan cerita ini ya. Sampaikan kalau ditarim pun sampai bab awalnya Bidayatul Hidayah akan diceritakan ini dahulu. Kita sebelum kita mengenal membaca kitabnya, kita tengok apa orang peroleh dengan membaca kitab ini dahulu, biar cenderung hati kita, biar mengharap hati kita dengan baca kitab ini dianugerah juga oleh Allah Ta'ala dengan kemurahannya akan apa yang telah dianugerahkan kepada hamba-hambanya yang salihin yang dipilih olehnya. Dua orang sahabat mengamalkan Bidayatul Hidayah. Kemudian berpakat kedua mereka, kalaulah salah seorang daripada kita meninggal dunia, hendaklah seorang yang masih hidup tu bantu kepada yang dah meninggal dunia, iaitu dibacakanlah Al-Quran, dia istighfarkan, diminta Allah Ta'ala ampunkan dan didoakan. Betul salah seorang daripada mereka meninggal dunia dahulu, maka sahabat yang satu ni menunaikanlah janjinya. Setelah setahun cukup, dia mimpi jumpa sahabat dia ni yang dah meninggal dunia. Apa khabar kau, macam mana hal ehwal kau dalam barzah, macam mana? Dia bilang, kau tahu tak, aku mengalami kematian yang aneh, kematian yang pelik. Bagaimana anehmu? Aku mati dalam tidur. Sebab itu mati dalam tidur setengah orang rahmat tau. Jadi dia tak tahu. Dalam tidur kan kita tak tahu. Dalam tidur orang apa-apa aku tak tahu aku bangun. Dah begitu, dah begini. Dengan tidur kan tak perasan. Kadang kita tengah tidur, budak-budak nakal alihkan katil kita, pindahkan kita ke mana. Kita tahu bangun, aku dah dekat mana. Kan begitu kan? Kita tidur dalam kereta saja. Kita tidur, tahu kita bangun. Dah sampai mana? Sampai mana? Kan kita tak tahu. Jadi dia bilang, aku mati dalam tidur. Jadi aku tak rasa yang nama sakaratul maut. Aku tak nampak yang nama Israel. Aku tak mengalami yang putus nyawa, cabut nyawa, semua aku tak mengalami. Aku tengah tidur, tengah-tengah malam, aku celik, sangka aku di rumah aku, di tempat pembaringan aku. Maka adatnya dia bangun tidur malam, sebagaimana kitab Bidayatul Hidayah, terus baca Alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Segala Tuhan, segala puji bagi Allah Ta'ala telah menghidupkanku sesudah matiku, dan hanya kepadanya aku akan kembali. Kemudian aku raba siwak aku siwaklah biasanya begitu. Dan aku bangun tengah malam gelap, aku sangkakan gelap rumahku, rupanya gelap kubur, aku tak tahu. Aku membaca Alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Namun aku raba siwak aku tak jumpa kok tanah. Aku terperanjat, tiba-tiba aku nampak dua lembaga depan aku. Aku kaget, aku bertanya, kamu siapa? Kami Munkar dan Nakir. Engkau sudah mati. Dah tak ada lagi ahyana ba'da ma amatana. Tak ada yang telah menghidupkan kami lepas mati kami. Dah mati dah. Aku takut. Aku ulang lagi doa itu bertalu-talu. Orang kau takut kan, kadang orang melatahkan sampai terulang-ulang. Jadi dia sampai Alhamdulillahi ahyana ba'da ma amatana. Dah tak ada. Aku panggilan aku Abdul Rahman. Ketakutan dipanggil anak dia ya. Abdul Rahman pun tak ada, yang ada kami saja. Kami datang ni nak menyoal kepadamu, marrabbuka wa man nabiyuka. Tapi kau dah jawab. Kau dah sebut Alhamdulillahillazi, segala puji bagi Allah. Kau sebut nama Tuhanmu. Weslah. Dah memadai. Cukup. Cukup. Dan yang kau raba-raba tu kau cari siwak engkau bukan? Itu sunnah nabimu. Baru kita nak tanya siapa nabimu, kau jawab dengan teraba-raba sunnah nabimu. Dah tak payahlah jauh ditakoni wes. Tak payah ditanya. Malaikat tak cakap Jawa lah, ini kita terima ya. Dah jangan ditanya dah, tak payah. Dah cukup. Men dek. Terus kubur aku dibukakan 70 hasta dan aku dapat bahagia dalam kubur lantaran apa? Alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Dan dia punya raba-raba siwak. Sebab yang menjawab soal kubur kita tu amalan kita, dan amalan kita tu berdasarkan keimanan kita.
Jadi itu dijawab secara praktikal. Dijawab segala praktikal. Jawab secara praktikal. Allah. Jadi kita baca kitab Bidayatul Hidayah ni macam-macam cerita alim ulama mengenai Imam Al-Ghazali, mengenai pengalaman-pengalaman mereka peribadi mengenai kitab ini ya. Allah. Kita sedang menuju kepada itu tuan-tuan sekalian. Kalaulah tak sampai dapat pinggan, asalkan jangan kita hari-hari ngadap pinggan aja sudahlah. Kalau sampailah tak dapat tongkat, jangan kita hari-hari asyik apa hidup kita menongkat langit pulaknya sudahlah. Kalau tak sampai dapat buku daftar, buku notebook, jangan sampai tak untuk something to write. Paling tidak jangan sampai kita terlepas kitab sudahlah. Kita mohon kepada Allah Rabbul Alamin ya. Allah nak kasih apa kita selepas baca kitab ni, wallahu alam. Pokoknya kita mohon hidayat daripada Allah Taala, dapat hidayat peringkat bidayah kita ni. Jadi ini book ialah is for people like us, for beginners. For beginners. Jadi ini bukan buku advance ya, buku beginners. So if you feel heavy this book, bermakna you kena lebih bawah lagi, ya. Kitab Imam Haddad ini semua semacam Minhajul Abidin semua actually is kitab for beginners tau. Baru jalan nak menuju Allah, belum sebut jalannya, preparation untuk jalan langkahnya saja ya.